Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada hari ini kita sambung lagi tajuk bab 1 tingkatan 5. Di mana pada hari ini kita akan belajar tentang perbelanjaan kerajaan. Jadi perbelanjaan kerajaan ini terbahagi kepada dua iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Perbelanjaan mengurus merupakan perbelanjaan semasa kerajaan yang berulang setiap tahun. Tujuan perbelanjaan mengurus ini adalah untuk memastikan pengurusan dan pentadbiran kerajaan berjalan dengan lebih lancar. Contoh bagi perbelanjaan mengurus adalah seperti emolumen, bayaran hikmat hutang negara, pencen dan ganjaran serta bekalan dan perkhidmatan. Perbelanjaan kerajaan yang kedua ialah perbelanjaan pembangunan. Perbelanjaan ini merupakan perbelanjaan pelaburan kerajaan ke atas projek pembangunan sosial dan ekonomi negara. Tujuannya adalah untuk meningkatkan pembentukan modal negara guna tenaga dan pendapatan negara. Di samping itu, ia juga bertujuan untuk meningkatkan taraf hidup rakyat dan juga kebajikan rakyat. Jadi contoh perbelanjaan pembangunan adalah seperti sektor perkhidmatan ekonomi, sosial, keselamatan dan pentadbiran awam. Sekarang kita tengok lebih mendalam mengenai perbelanjaan mengurus. Okey, berikut adalah jenis-jenis perbelanjaan mengurus iaitu yang pertama emolumen. Bayaran khidmat hutang. Bekalan dan perkhidmatan. Pencen dan ganjaran. Pemberian dan serahan kepada kerajaan negeri. Pemberian subsidi dan juga biasiswa, dermasiswa dan bantuan kerajaan. Okay, kita tengok satu persatu jenis-jenis perbelanjaan mengurus. Yang pertama ialah emolumen. Emolumen merupakan gaji dan upah kepada kaki tangan kerajaan di mana bayaran perbelanjaan mengurus ini merupakan peruntukan perbelanjaan kerajaan yang terbesar. Perbelanjaan mengurus yang kedua ialah bayaran khidmat hutang. Ini merupakan bayaran balik pokok berserta dengan faedah secara ansuran bagi menjelaskan hutang kerajaan sama ada di dalam negara ataupun di luar negara. Okey, yang ketiga ialah perbekalan dan perkhidmatan. Ini merupakan perbelanjaan ke atas penyelenggaraan dan pembaikan harta pembelian bekalan dan bahan untuk kegunaan jabatan kerajaan serta perbelanjaan untuk keraian pegawai kerajaan jadi tujuan perbelanjaan ini adalah untuk mengekalkan mutu perkhidmatan dan juga kemudahan awam yang disediakan oleh kerajaan. Yang seterusnya adalah pencin dan ganjaran. Jadi, pencin merupakan bayaran bulanan kepada pegawai kerajaan yang telah bersara. Manakala, ganjaran pula merupakan bayaran sebanyak satu kali sahaja kepada kaki tangan ketika ia bersara. Yang seterusnya ialah pemberian dan serahan kepada kerajaan negeri. Jadi jumlah pemberian kepada setiap kerajaan negeri adalah berasaskan kepada bilangan penduduk di dalam negeri tersebut. Jadi jika lebih ramai penduduk di dalam negeri tersebut maka negeri tersebut akan mendapat peruntukan yang lebih tinggi Sebahagian daripada pemberian dan serahan ini akan digunakan oleh negeri tersebut untuk membiayai kerja-kerja penyenggaraan jalan raya Yang seterusnya adalah perbelanjaan mengurus bagi pemberian subsidi. Jadi subsidi merupakan bayaran kerajaan kepada pengeluar bagi membolehkan pengeluar menurunkan harga barang dan perkhidmatan dalam pasaran. Subsidi juga diberikan oleh kerajaan kepada sesetengah industri dalam bentuk pemberian diskaun untuk penggunaan elektrik. Perbelanjaan mengurus yang terakhir ialah biasiswa, dermasiswa dan bantuan kerajaan. Jadi ini adalah merupakan pemberian wang kepada murid-murid di sekolah dan juga pelajar universiti di dalam dan di luar negara. Sekarang kita masuk pada jenis perbelanjaan kerajaan yang kedua iaitu perbelanjaan pembangunan. Jadi dalam perbelanjaan pembangunan ini ada empat sektor utama yang diperuntukkan perbelanjaan oleh kerajaan. Jadi yang pertama ialah sektor perkhidmatan ekonomi kedua sektor perkhidmatan sosial. Ketiga sektor keselamatan. Dan yang keempat ialah sektor pentadbiran awam. Jadi kita pergi secara terperinci setiap jenis sektor. Yang pertama ialah sektor perkhidmatan ekonomi. Jadi perbelanjaan bagi sektor ini adalah untuk menyediakan prasarana dan juga kemudahan awam bagi meningkatkan kualiti hidup rakyat dan seterusnya meningkatkan pendapatan negara. Jadi subsektor yang termasuk dalam kategori ini adalah seperti pertanian dan pembangunan luar bandar, perdagangan dan perindustrian, pengangkutan dan juga perhubungan. Yang kedua merupakan sektor perkhidmatan sosial. Perbelanjaan bagi sektor ini adalah untuk membina bangunan sekolah, rumah dan hospital kerajaan serta pembangunan sumber manusia. Jadi subsektor yang termasuk dalam kategori ini ialah pendidikan dan latihan kesihatan dan perumahan. Seterusnya ialah sektor keselamatan. Jadi peruntukan dalam sektor keselamatan ini digunakan untuk membeli peralatan pertahanan, tentera dan juga membina bangunan balai polis. Subsektor ini terdiri daripada sektor pertahanan dan juga keselamatan dalam negeri. Yang terakhir adalah sektor pentadbiran am. Jadi perbelanjaan ini adalah bertujuan untuk meningkatkan kualiti perkhidmatan awam. Contohnya seperti pembinaan infrastruktur ICT, pengembangan ruang pejabat dan juga bayaran kelengkapan pejabat. Jadi, sekian saja tajuk kita pada hari ini. Jadi, aa, sebelum mengakhiri pembelajaran pada hari ini, saya ingin memberi satu contoh untuk memudahkan pelajar membezakan di antara sektor membezakan di antara perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Jadi jika kerajaan membina sekolah baru. Jadi itu adalah perbelanjaan pembangunan iaitu di bawah kategori perkhidmatan sosial. Tetapi jika sekolah tersebut telah sedia ada dan ingin diselenggara maksudnya mungkin ada bangunan yang retak ya ingin dicat semula jadi itu adalah melibatkan perbelanjaan mengurus ya iaitu perbelanjaan ke atas penyelenggaraan harta jadi pesanan pada hari ini jangan sekali-kali berputus asa Teruskan usaha anda sehingga anda dapat mencapai segala cita-cita yang anda impikan. Teruskan belajar dan buat ulang kaji. Belajar secara konsisten. Okey, jangan belajar last minute. Okey, kita jumpa lagi dalam tajuk yang akan datang. Jangan lupa subscribe, like dan share YouTube channel Cek